Assalamualaikum, salam sejahtera. Kita sambung di bawah chapter 5 part 2, beam deflection. Okey, berikut adalah step by step double integration method. Untuk chapter 5 kita akan menggunakan proses integration ataupun pengamiran. Okey, mari kita lihat bersama-sama apakah yang perlu diintegratekan. Okey, dalam chapter 5 ini, first sekali kita kena wujudkan moment equation. Simbolnya M. Dan kita pecahkan moment equation ini kepada pecahan EI d2x over dy kuasa 2. E adalah modulus yang, I adalah second moment of inertia. Selesai kita mendapat moment equation, kita kena buat first integration. Di mana tujuan kita membuat first integration adalah untuk mendapat slope equation. Slope equation ni adalah dalam bentuk theta equal to dx over dy. Jadi selepas saja d2x tadi kita kamirkan atau integrate, kita akan dapat dx over dy. Seterusnya, kita akan buat sekali lagi integration yang dinamakan second integration untuk mendapatkan deflection equation. Okey, deflection equation hasil integration dx over dy, kita akan mendapat y, di mana y adalah maximum deflection. Kita teruskan lagi. Okey, di sini dipaparkan adalah step by step ataupun solution of beam slope and deflection. Bagaimana kita nak menyelesaikan masalah bila adanya soalan berkaitan beam slope dan deflection. Step pertama, anda perlu identify the type of beam and load. Kenal pasti jenis beam dan jenis load. Kedua, find the reaction force. Simply supported beam only. Jika simply supported beam, maka kita kena mencari reaction force. Step ketiga, set the origin point. Origin point ini kita merujuk kepada x-axis. Step keempat, state the boundary condition. Boundary condition kita akan lihat nanti, di mana setiap border-border di dalam pada beam tersebut, maka kita akan letakkan boundary condition yang merujuk kepada paksi x, y, dy dan dy per dx. Step kelima, find moment equation. Kita melabelkan sebagai mxx. Step keenam, hasil daripada moment equation yang telah kita wujudkan, kita akan buat first integration untuk mendapatkan slope equation. Slope di sini adalah unit dalam radian. Second integration, yang last step. Second integration, kita akan mendapatkan maximum deflection. Unit dia adalah meter. Ini adalah example. Example menunjukkan satu, show that simply supported beam with concentrate. Okey, sekarang kita melihat example. Contoh show that simply supported beam with concentrated load 10 kN at the middle of the beam. The length of the beam is 6 meter. Given the modulus yang 120 gigapascal and I equal to 156 exponent 6 mm Ford. Calculate the slope and maximum deflection. Soalan ini minta kita cari slope dan maximum deflection. Bagaimanakah step by step kita nak menyelesaikan soalan ini? Step pertama, types of beam and load. Load. Kenal pasti jenis beam dan jenis load. Kita dah tahu soalan tadi beri simply supported beam. Jenis load adalah concentrated load. Step kedua, find the reaction force. Di mana kita akan mencari reaction force di titik A dan reaction force di titik B. Untuk calculate reaction force, boleh juga kita rujuk kepada chapter 3. Ya, kita dah belajar dalam chapter 3 tentang beam. So, hasil jawapannya adalah 5 kN di RA, reaction force di A, reaction force di B juga 5 kN. Step ketiga, set the origin point. Apa yang dimaksudkan dengan origin point? Kita akan merujuk beam ini sebagai paksi X. Okey, kita start daripada A sebagai titik paksi X kosong.
Kemudian kita akan tentukan titik yang kedua di tengah-tengah ini sebagai x equal to 6 sama dengan 6. Kemudian dan last sekali origin point kita tetapkan di B adalah x equal to 12. Kena perhatikan 0, 6, 12 ini adalah distance daripada titik sini ke hujung ini. Sebagaimana kita tahu panjangnya 12 meter, maka titik tengah dia adalah 6. Alright, step keempat. State the boundary condition. Setelah kita menetapkan origin point, kita akan letakkan juga boundary condition. Boundary condition ni kita boleh merujuk kepada paksi Y. Okay, cuba fokus di titik A. Bayangkan titik A ni adalah satu titik, ke atas dan ke bawah adalah paksi Y, ke kiri dan ke kanan adalah paksi X. So, jika kita fokus di titik A, ada tak pergerakan paksi Y? Tidak ada. Bermaksud y equal to 0. Kemudian dy per dx ni adalah slope. Adakah antara titik melintang beam ini dan dia melentur, adakah dia mempunyai slope ataupun sudut? Ya, ada, cuma kita tak tahu apakah value-nya. Itu yang kita nak cari. Ini caranya menentukan state the boundary condition. Kita lihat boundary condition yang kedua. Okey, titik tengah. Titik tengah yang kedua ini tadi kita letak x equal to 6 kan. Sekarang ni kita tentukan paksi y. Okey, yang dinamakan paksi y adalah pergerakan atas ke bawah. Adakah di titik sini pergerakan atas ke bawah? Ya, ada, dan kita tahu daripada gambar ini y maksimum dia bergerak paling jauh adalah di sini. Maka kita labelkan boundary condition di sini adalah y equal to y max. Ada sudut tak di sini? Bila kita tengok di titik di bawah dia jejak ke bawah, tidak ada sebarang sudut. Okey, maka dy per dx equal to 0. Seterusnya, boundary condition yang ketiga, kita tengok pada point B. Sekali lagi kita merujuk hujung ini sebagai titik pergerakan. Ada tak pergerakan y atas ke bawah? Tidak ada, dia statik di hujung ni . So y equal to 0. Bagaimana pula ada sudut? dy per dx ada sudut, cuma kita tak tahu value nya berapa. Kita just tanda sebagai tanda tick. Okay, untuk chapter 5 part 2 kita akan sampai ke step kelima. Hasil daripada step by step tadi dan step yang kelima perlu kita buat adalah moment equation. Apa yang dimaksudkan moment equation? Okay, beam ini asalnya full. Okay, cukup dia punya load dan juga distance. Maka untuk moment equation mxx kita kena kerat, buat keratan pada beam tersebut. Contohnya begini. Okay, di lakaran ini saya telah keratkan dia x dengan x. Tak kisah di mana pun kedudukan kita potong. Okay, untuk mudah potong sebelum force. Setelah kita potong, maka kita akan wujudkan keratan ini, kita lukis semula dan kita masukkan value force yang ada pada beam yang kita kerat tadi. Distance-nya berapa? X. Berapakah reaction force di A? RA 5 kN. Tadi kita dah kira kan RA. Okay, hasil keratannya adalah mxx equal to 5 kN. Pusing ikut jam, positif. Distance-nya berapa? X. Ingat ya, formula moment adalah force darab dengan length ataupun X, distance. Maka ini adalah force yang berlaku pada beam tersebut. X adalah distance yang kita tak tahu. Maka moment equation 5kx. Apakah step seterusnya? Kita akan sambung kepada chapter 5 part 3. Jumpa lagi.